Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita ini pada tengah hari ini dalam keadaan suasana hujan, ya. Mudah-mudahan dengan turunnya hujan ini juga Allah Subhanahu wa taala turunkan pengampunan dan turunkan rahmat kepada kita semua. Dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga merahmati semua guru-guru kita dan juga kedua orang tua kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala takdirkan kita pada tahun ini dapat kita beribadah dan dapat kita memperolehi Lailatul Qadar. Amin Allahumma amin. Wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa sahibul kitab nasaihud diniyah wal wasaya imaniyah lil imam al-habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad وعلى من نوى صاحب الكتاب مرحبا يا رمضان لسيد الإمام لسيد محمد أمين بن عيدروس ابن الشيخ أبو بكر بن سالم وسيدنا الإمام العالم العلامة الفقيه الحبيب زين بن إبراهيم بن صميد وعلى من نوى شيخنا ومربينا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wan naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini merupakan hari Khamis para jemaah sekalian dan sebentar lagi akan masuk waktu asar. Bila dah masuk waktu asar, maka dia akan jadilah hari Khamis malam Jumaat, yang ia merupakan malam-malam ataupun hari yang mana Allah Subhanahu wa taala tidak menolak permohonan hamba-Nya. Ya, berkata di dalam hadis juga, dan berkata Imam Syafi'i rahimallahu taala, 5 malam yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala permohonan hamba-Nya. Ya, salah satu daripada 5 malam tersebut adalah apa? Adalah hari Khamis malam Jumaat. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah.
Seperti mana biasanya setiap hari Khamis malam Jumaat kita akan membaca, mempelajari kitab nasihat agama. Akan tetapi sekarang pada bulan Ramadan, di malam hari kita akan beriftar, ya. Setelah itu kita solat maghrib, solat isya, habis itu kita solat tarawih, ya. Maka pengajian diadakan pada sebelah petang. Baik, sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan tentang menjaga kemaluan, ya, menjaga kemaluan, pada muka surat 397. Pada minggu yang lalu kita pun telah selesai membaca bab yang memperjelaskan memelihara perut, ya. Maka pada minggu ini kita akan mempelajari bab yang memperjelaskan tentang menjaga kemaluan. Dan insya-Allah nanti kalau memang ada waktu, kita baca kitab Marhaban Ya Ramadan, insya-Allah, ya. Kenapa saya mengatakan kalau ada waktu? Sebab bab yang menjaga kemaluan ni agak panjang sikit di dalam kitab nasihat agama. Kalau ada waktu kita sambung baca kitab. Kalau tak ada, cukuplah hanya satu kitab sahaja, ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Menjaga kemaluan. Adapun kemaluan itu, maka menjaganya adalah suatu hal yang penting. Dan perkaranya sangat-sangat mengkhawatirkan. Allah Subhanahu wa taala telah memuji hamba-hambanya dari kaum mukminin di dalam Al-Quran dengan mensifatkan mereka sebagai berikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dalam surah Al-Mu'minin Allah Ta'ala berfirman, walladzina hum li furujihim hafizun. Dan mereka, iaitu orang-orang yang beriman, ya, telah menjaga kehormatan mereka. Kehormatan berarti kemaluan mereka, para jemaah sekalian. Illa ala azwajihim, melainkan kepada isteri-isteri mereka. Au ma malakat aimanuhum, ataupun kepunyaan tangan kanannya, iaitu hamba sahaya. Ya, berarti apa? Setelah kita ni perlu menjaga kemaluan kita, tetapi kepada isteri, kepada suami tak perlu untuk kita jaga kemaluan kita. Sebab apa? Dah halal, para jemaah sekalian, sebab kita sudah bernikah. Ataupun kepada hamba sahaya kita. Begitulah dia, para jemaah sekalian, ya. Fa innahum ghairu malumin, maka mereka itu tiada tercela. Ya, suami isteri boleh, ya, hamba sahaya boleh, ya, kerana ia bukan ia diperbolehkan di dalam agama Islam, dan ia bukanlah suatu perkara yang tercela. Faman ibtagha wara'a dzalika faulaika humul adun. Tetapi barang siapa yang mencari selain itu, mencari selain itu berarti apa? Perkara yang sudah dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi orang ini dia cari perkara selain daripada halal, suka dengan maksiat, ya, akhirnya terjerumus ke dalam kancah perzinahan, wal iyadzu billah min dzalik. Ya, maka Allah Ta'ala jelaskan, faulaika humul adun, maka mereka itulah orang-orang yang melanggar batasan. Ya, Allah Subhanahu wa taala telah pun kurniakan, telah pun menjelaskan, ya, di dalam Al-Quran berkenaan tentang hukum ini, yang kita pun sedia maklum, kita tahu, para jemaah sekalian, ya. Maka diperbolehkan. Tetapi ada juga manusia yang tidak mau ikut dengan cara yang halal, tidak mau ikut dengan cara yang betul, maunya mereka ikut dengan hawa nafsu. Jadi mereka pun apa? Ikutlah hawa nafsu, maka terjerumuslah mereka di dalam maksiat. Maka orang-orang beginilah yang disebutkan oleh Allah Ta'ala al-adun. Apa adun? Al-adun, orang-orang yang melanggar batasan. Ya, baik. Sebelum kita pergi jauh, para jemaah sekalian, ya, bila kita sebutkan kemaluan, baik itu kemaluan lelaki ataupun kemaluan perempuan, baik yang kemaluan yang
bahagian depan ataupun kemaluan bahagian belakang. Ini perlu untuk kita jaga para jemaah sekalian. Ya, perlu untuk kita jaga. Kalau kita tak jaga, nanti kita dalam keadaan bahaya. Ya. Dan juga para jemaah sekalian, bukan hanya kemaluan kita yang perlu kita jaga, ya. Kemaluan orang lain pun perlu kita jaga. Macam mana pula kemaluan orang lain? Apa? Kita buka baju dia ke ustaz, kita buka seluar dia ke ustaz, ya? Tidak. Maksudnya apa? Para jemaah sekalian, jaga mata kita daripada kita memandang kepada pandangan-pandangan yang boleh memberikan kita pemikiran, ya, dan boleh menghayalkan kita. Lebih baik kita jaga. Ya. Lebih baik kita jaga para jemaah sekalian, hati-hati. Ya, ya maklumlah kadang-kala, ya, orang-orang menggunakan pakaian yang dengan begitu ketat, ya, menggunakan pakaian dengan boleh nampak bentuk, ya, ini semua tak baiklah para jemaah sekalian. Seharusnya kita orang Islam, kita jaga, ya. Kalaupun kita berpakaian, berpakaianlah kita dengan pakaian yang mana pakaian kita itu tutup aurat dengan cara yang betul. Tutup aurat dengan cara yang betul. Ya. Dan juga kita sebagai orang Islam, kalau boleh kita janganlah jaga pandangan mata kita. Habis kalau dah terpandang tu macam terpandang dengan memandang tak sama para jemaah sekalian. Ya. Terpandang ialah kita bukannya sengaja tengok sana, biasalah para jemaah sekalian. Tapi apa? Kalau kita cari mana ni? Ini dia, kita pun tengok. Ini haram para jemaah sekalian, tak boleh. Ya. Jadi kita kena jaga para jemaah sekalian. Diperjelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh para sahabat tentang kaum yang terbanyak masuk neraka. Ya, maka siapakah mereka itu? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, al-ajwafan al-famu wal farj. Apa dia para jemaah sekalian? Ya, orang-orang yang Rasulullah SAW memperjelaskan paling banyak sekali masuk neraka, ya, iaitu orang yang tiada pilihan, dua yang bulat rongga, iaitu mulut dan kemaluan. Tu dia, ya, mulut dan kemaluan. Mulut ni pun binasa ni para jemaah sekalian. Kita dah cakap kan, kita dah belajarkan perihal tentang menjaga mulut kan. Itu kita kena jaga tu para jemaah sekalian. Ya, perlu kena jaga. Jangan sampai kita mulut ni, gara-gara mulut badan kita binasa. Tak bagus pak jemaah sekalian. Ya, Allah Subhanahu wa taala jadikan kita mulut untuk apa? Untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk membaca Al-Quran, untuk bercakap dengan percakapan yang benar, percakapan yang betul. Bukanlah kita menggunakan mulut kita itu dengan kita bercakap dengan percakapan-percakapan yang tidak sesuai. Lagi satu adalah kemaluan kita. Perlu untuk kita jaga para jemaah sekalian. Jangan mudah sekali kita memberikan kemaluan kita itu kepada orang, baik lelaki ataupun perempuan. Ya, baik lelaki ataupun perempuan. Sebab ini kemaluan adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala untuk kita manusia merasakan kenikmatan hidup di dunia secara halal, bukan secara haram. Kena hati-hati para jemaah sekalian. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man waqahu Allah syarra ma baina lahyaihi wa rijlaihi dakhala al-jannah." Barang siapa yang dipelihara Allah kecelakaan antara tulang rahang yang di antara dua kelengkangnya, iaitu kemaluan, nescaya ia dapat masuk syurga. Jadi barang siapa dapat jaga kemaluan ni para jemaah sekalian, ya,
barang siapa yang dapat memelihara kemaluannya agar supaya kemaluannya itu tidak sampai tidak sampai diganggu ataupun tidak sampai digunakan ya untuk perkara-perkara maksiat. Tu dia para jemaah sekalian. Jadi orang yang dapat memeliharanya, apa dia? Dakhalal jannah, masuk dalam syurga. Wahai mukmin yang sejati. Wahai mukmin yang sejati. Wahai mukmin sejati itu apa? Wahai orang-orang beriman, orang-orang yang sungguh-sungguh beriman. Ya, tapi dia tak sebut beriman di sini, tapi disebut perkataan mukmin. Mukmin itu apa para jemaah sekalian? Mukmin adalah perkataan bahasa Arab. Ya, wahai sekalian orang mukminin. Mukmin. Ya. Mukminani. Ni dia para jemaah sekalian. Ya, perlu untuk kita faham perkataan mukmin menunjukkan singular, satu orang lelaki yang beriman. Kalau disebut mukminah, mukminatun, berarti apa? Satu orang perempuan yang beriman. Kalaulah disebut mukminatun, mukminina ataupun mukminuna dengan mukminuna dengan mukminin, itu adalah apa? Itu adalah perkataan plural. Ya, mukminuna dengan mukminin, perkataan plural untuk orang-orang yang beriman, orang-orang lelaki yang beriman. Kalau disebut mukminatun, nun dia tu ada panjang sikit, mukminatun, berarti adalah apa? Plural bagi orang-orang perempuan yang beriman. Tu dia para jemaah sekalian. Minta maaf saya kejam mata. Kenapa para jemaah sekalian? Kalau saya tutup lampu, nanti video ni dia gelap para jemaah sekalian. Sebab tu saya buka lampu, jadi nampak terang. Satu. Nombor dua, maklumlah bulan puasa para jemaah sekalian dia. Ngantuk kadang-kadang kan dia. Tak apalah ya. Kita kan dah belajar para jemaah sekalian dia. Bulan puasa ni bulan apa? Yang mana bulan untuk kita mematahkan kita punya hawa nafsu. Jadi kita lawan hawa nafsu kita. Walaupun rasa letih, rasa penat, rasa ngantuk, tak apa. Ya. Bulan-bulan puasa kita cari ilmu, kita sebarkan ilmu, kita ibadah pada Allah Taala. Tak apa. Gitu je. Lawan sikit, tak apa para jemaah sekalian ya. Diperjelaskan, wahai mukmin yang sejati, peliharalah dirimu dengan menjaga kemaluanmu baik-baik, dan agar tugas ini mudah terlaksana, ya, disuruh pengarang kitab kita ini, iaitu Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, menasihatkan kepada kita agar supaya kita jaga betul-betul kemaluan kita, baik yang si lelaki ataupun yang si perempuan, sama saja, betul-betul jaga, ya, sungguh-sungguh jaga. Diberikan nasihat oleh Habib Abdullah Haddad agar tugas ini mudah terlaksana. Pertama-tama sekali, hendaklah anda mengawal diri hatimu supaya tidak memikirkan sesuatu yang tidak halal. Tu dia. Pertama sekali para jemaah sekalian, kita jaga hati kita, kita jaga fikiran kita. Jangan sampai mempunyai keinginan untuk berbuat maksiat, ataupun kita pun menggunakan akal fikiran kita, ya, dengan cara untuk ini tak baguslah para jemaah sekalian, jangan. Ya. Sebab itu diperjelaskan, pertama-tama sekali hendaklah anda mengawal hatimu supaya tidak memikirkan sesuatu yang tidak halal. Tengok tu diperjelaskan, ya. Jangan sampai kita biarkan hati kita, akal kita dibuai oleh hawa nafsu. Akhirnya apa jadi para jemaah sekalian? Kita pun terikut-terikut. Ini kita tak mau, ya. Kemudian hendaklah mengawal matamu dari melihat hal-hal yang tiada diharuskan dalam agama, hal-hal yang tiada diharuskan agama, melihatnya. Tengok, ya,
Memang dari tadi saya jelaskan, disuruh kita jaga para jemaah sekalian, ya. Disuruh kita jaga kita punya mata ni. Jangan sampai melihat perkara-perkara yang apa? Perkara-perkara yang boleh kotorkan mata kita dan boleh merosakkan amal ibadah puasa kita dan boleh membatalkan pahala ibadah puasa kita. Bukan batal puasa tau, tapi batal pahala. Tengok para jemaah sekalian, ya, maka kita perlu jaga. Jangan sampai tak jaga para jemaah sekalian. Kalau tak jaga, oh, la haula wala quwata illa billah. Hati-hati para jemaah sekalian, ya. Begitulah yang dijelaskan di dalam sebuah hadis. Nabi SAW memperjelaskan, al-ainu tara wan nafsu tatamanna wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadzibuh. Mata melihat sedangkan nafsu berahi bergejolak. Mata melihat sedangkan nafsu, ya, nafsu berahi bergejolak. Nafsu syahwat ni para jemaah sekalian. Lalu kemudian membenarkan mengiyakannya. Membenarkan mengiyakannya, ya. Berarti apa? Setuju pula. Ya. Atau mendustakan, menidakkannya, ataupun no, jangan, tak boleh. Tu dia para jemaah sekalian. Seharusnya kita kena fahamlah berkenaan tentang menjaga kemaluan ini, sebab ia merupakan satu perkara yang sangat-sangat, ya, sangat-sangat apa? Sangat-sangat penting para jemaah sekalian. Tapi itulah, ya, mudah-mudahan kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang menjaga kemaluannya, dan mudah-mudahan, ya, mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan terbacanya hadis tadi, maka selesailah kita bab yang memperjelaskan tentang memelihara kemaluan. Maka kita akan masuk minggu depan dengan bab yang baru yang memperjelaskan jangan melakukan pekerjaan yang terkeji. Ya, minggu depan nanti insya-Allah para jemaah sekalian, kitab ni kita akan baca minggu depan insya-Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran. Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran. Ya Hannan ya Mannan ya Qadim al ihsan, bahru judik balyan, jud lana bil ghufran. Ya Hannan Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran. Jud li hadzal insan abda su'in khazyan, min dhunubi wahlan, khaifna naqghadban. Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, Syailillah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran. Rabbana nasta'fik, Rabbana nastardik, walana zannun fik, ya raja ya walana zannu fik ya raja ahlal iman.
شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان بالقبول والغفران لا تخيب رجي تحت بابك لاجي لم يزال في النجي قائلا يا حنان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان بالقبول والغفران بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الختمي سيدات النسوان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان بالقبول والغفران والصلاة دائم على النبي بن هاشم عد من هو قائم بالعبادة سهران شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان شيء لله يا رمضان بالقبول والغفران اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung pengajian kitab kita. Kita baca sikit lah para jemaah sekalian ya. Kita baca sikit kitab ini ya, berkenaan tentang solat sunat tarawih. Baik, telah pun kita mula pada beberapa hari yang lalu ya. Tak salah saya semalam lah ya. Kita mula ya baca kitab perihal solat sunat tarawih. Ya. Seharusnya kita baca tentang bab puasa bulan Syawal para jemaah sekalian ya. Akan tetapi sebab kita masih lagi pada awal-awal bulan Ramadan ya, takkanlah kita nak sebut air raya para jemaah sekalian puasa Syawal, tak apalah ya. Dan di bulan Ramadan pun apa, kita solat tarawih. Jadi kita pun loncatlah sikit para jemaah sekalian ya, pada bab solat tarawih. Sebab jadi bila kita belajar apa saja yang dimaksudkan dengan tarawih, jadi bila kita sembahyang pun kita pun apa, tambah semangatlah para jemaah sekalian kan dia. Gitu dia. Seterusnya diperjelaskan, tak apa kita ulang sikit para jemaah sekalian ya, waktu solat sunat tarawih. Waktu menunaikan solat sunat tarawih dimulai dengan setelah melakukan solat isya. Tengok para jemaah sekalian ya, dalam keadaan apa sekalipun kita kalau nak solat tarawih mesti solat isyak dulu baru solat tarawih. Meskipun dengan cara jamak takdim dengan maghrib ya, seperti orang itu jamak lah, seperti yang saya jelaskan pada semalam hari para jemaah sekalian ya. Dan berakhir ketika masuk waktu subuh. Begitu azan subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti apa? Waktu solat tarawih pun dah habis dah. Tak ada lagi dah. Ya. Dan jika dilakukan sebelum solat isyak atau dilakukan pada maghrib, maka tidak sah solat tarawihnya. Hal ini menurut pendapat yang kuat dari mazhab pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu an. Kita kena ingat tu para jemaah sekalian ya. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah pula terdapat dua pendapat sebagaimana seperti berikut. Pendapat yang pertama juga pendapat yang alal asah, iaitu pendapat yang kuat para jemaah sekalian. Hukumnya tidak sah jika dilakukan sebelum solat isyak. Ya.
Dan yang nombor 2 pula, ya, pendapat para alim ulama, menurut pendapat yang lain, muqabil al-asah, hukumnya sah setelah solat sunat tarawih sebelum isyak atau di waktu maghrib. Tapi ini para jemaah sekalian, pendapat yang ini, ya, hukumnya sah melakukan solat sunat tarawih. Hukumnya apa para jemaah sekalian? Kadang-kala manusia tu lupa. Manusia lupa macam mana, Ustaz? Ya, kadang-kala manusia itu lupa dan dia diamal bila begini para jemaah sekalian. Minta maaf lah, ngantuk betul lah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kita tak boleh ikutkan sangat para jemaah sekalian dia. Kalau kita ikutkan sangat, nanti kita tidur je para jemaah sekalian. Tengok mata pun kecil, tengok. Mesti besar sikit lah. Balik kepada pendapat ni para jemaah sekalian, ya, kalau boleh kita ikut pendapat yang kuat. Ya, pendapat yang kuat tu bagaimana? Memperjelaskan solat sunat tarawih itu dilaksanakan selepas kita menunaikan solat fardu isyak, barulah dinamakan solat sunat tarawih. Begitu dia. Dan juga solat sunat tarawih ni, ya, hanya ada pada bulan Ramadan. Selain bulan Ramadan tak ada para jemaah sekalian. Ya, selain daripada bulan Ramadan tak ada. Bulan Syawal ada solat tarawih? Tak ada. Bulan Muharram ada solat tarawih? Tak ada. Bulan dan juga bulan-bulan yang lain, bulan-bulan Islam yang lain, ada tak solat tarawih? Hanya pada bulan Ramadan saja, dan dilaksanakan selepas melaksanakan solat sunat fardu isyak. Minta maaf, solat sunat tarawih dilaksanakan selepas melaksanakan solat fardu isyak. Ya, saya ulang sekali lagi, solat tarawih hanya ada pada bulan Ramadan sahaja. Selain daripada bulan Ramadan tak ada. Dan kita melaksanakan solat sunat tarawih selepas kita melaksanakan solat fardu isyak. Begitulah dia. Baik, dijelaskan di sini ada satu pendapat para jemaah sekalian, ya. Faedah yang pertama, sunnah qada solat sunat tarawih jika tidak solat sampai keluar waktunya, iaitu sampai masuk azan subuh. Kerana seluruh solat sunat yang mempunyai waktu yang khusus, zatul waqt ataupun zatul waqtin, sunnah untuk diqada jika tidak solat pada waktunya. Hal ini menurut pendapat yang kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i. Sedangkan menurut pendapat Imam Abu Hanifah dan juga Imam Ahmad bin Hanbal, tidak sunnah diqada, dan jika tetap diqada, mereka menjadi solat sunat mutlak, bukan solat sunat tarawih. Tapi walhasil para jemaah sekalian, ya, kalau solat sunat tarawih kita tak dapat nak buat, ini nak buat qada, susah para jemaah sekalian. Sebab itu kalau boleh kita cuba sedaya upaya lawan para jemaah sekalian, ya. Seperti sekarang ni saya ngantuk ni, lawan para jemaah sekalian, ya, sebab kita nak menuntut ilmu, ya, di bulan Ramadan lagi, ya. Apa para jemaah sekalian, ya, kalau boleh kita jangan tinggalkan solat sunat tarawih ini. Sekali pun jangan tinggal. Satu kali pun jangan tinggal para jemaah sekalian. Sebab kita dah belajar kan, diperjelaskan, ya, orang yang melaksanakan, orang yang sungguh-sungguh melaksanakan ibadah pada bulan Ramadan, dia akan mendapatkan apa? Haziratul Quds. Tu kita dah jelaskan dah semalam dah para jemaah sekalian. Tu dia.
Maka begitulah sedikit sebanyak berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang solat sunat tarawih. Baik, sekarang kita nak masuk cara-cara melaksanakan solat sunat tarawih. Oh, panjang nampak ni ya. Okey, tak apa para jemaah sekalian. Saya rasa saya cukupkan sampai di sini sajalah pengajian kitab Marhaban Ya Ramadan. Nanti insya-Allah besok hari Jumaat. Naam. Nanti besok kita sambung lagi nanti insya-Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyaratan fid din, barakatan fil umur, وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة للموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمان من العذاب ونصيب من الجنة ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabil ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.